Okay, Assalamualaikum semua. Hari ni kita nak unboxing Mi robot vacuum Mijia 1C. So kita beli robot Mijia 1C ni masa sale 88. So kita dapat harga lebih kurang siap postage 739. So dia ada diskaun, ada rebate dekat kedai dia. Nanti boleh refer kedai yang saya attach ni. Seller ni okey, cuma dia tak berapa nak responsif dengan kita punya chat. And then untuk link seller boleh tengok dekat description. Dalam ni dia ada bagi free gift, stiker untuk budak-budak, then dia punya invoice. So kalau tak silap seller ni ada juga buat installment untuk 6 bulan. So kita tengok, sebenarnya saya ada tanya seller ni, ini global version ataupun China, sebab kita tahu Mi Home ni dari China. Sebab kalau boleh nak dapat yang global version sebab lagi senang the English version. So kita boleh tengok ni packaging dia. So dia tulis kat sini all in one untuk mop dan juga vacuum. And then dia ultra thin design. And then the electronically control water mopping system. So dia ada control water punya untuk mop lah. So air tu tak meleleh. And then dia ada new visual navigation system untuk dia tahu dia pergi mana. And then kita boleh remote dari phone saja menggunakan apps dia. And then ni yang paling penting, dia punya powerful suction dia 2500 PA. So ramai tanya apa lebihnya vacuum ni, sebab dia ada suction yang kuat tapi harga dia affordable. So dia ada bagi dia punya manual book, ada macam-macam bahasa yang kita boleh refer. Zoom sikit. Okay. So ini ada warranty notice dia. Okay. And then kita dapat ni. Ni untuk dia punya mopping. Okay, ni. Ini ada brush. So ini dia Mijia 1C vacuum robot. So rasa dia berat tak? Berat. So dia memang berat. Dia punya charging dock. Charging dock dia macam ni. And then kita ada side brush. And then ni, okay, ni wire dia lah, wire charging. So kita tengok kepala dia. Kepala dia macam ni, 2 pin. Okay, so dia ada 2 sensor. Okay, ni button on off dia. And then ni button home. And then ialah sensor untuk dia tahu kat mana dia kena pergi. Dia kena detect area yang dia nak mop. And then depan ni ialah sensor juga untuk elakkan dia langgar dinding ataupun perabot. So dia akan detect ada depan tu ada barang, contoh dinding ataupun kerusi. So ni sensor dekat sini lah untuk detect. And then kat belakang dia ada macam lubang-lubang ni. Ni dalam dia. So kita boleh keluarkan dia punya dustbin. Ni dia punya filter kat sini, ada HEPA filter. Ni dari view atas dia, and then view depan dia, dan view bawah dia. Okay, so senang lah. Okay, so kita buka macam ni. So kita boleh buang dia punya habuk-habuk yang dia kutip. So tengok kat sini, kita sangat senang nak bersihkan dia. Kita boleh pakai kain basah, lap tepi-tepi ni nanti. Okay, kita pasang balik. Okay, so kat atas ni dia ada untuk reset dan wifi punya signal. So Mijia ni pakai wifi, tapi dia boleh juga operate kalau tak ada wifi. And then kita tengok bahagian belakang dia. Okay, so ni dia punya wheel, dia punya roda. Roda dia ni fleksibel, so dia boleh panjat tempat tinggi. Kalau panjat kapet tu senang je lah. Okay, so tengok dia macam ni. So bila dia nak panjat, dia akan naikkan dia punya roda.
And then kita tengok depan ni roda dia boleh pusing 360 degree. So dia akan berpusing mana tempat yang dia nak pergi. Okay, kita tengok dia punya roller. Okay, roller dia macam ni. So roller ni pun akan pusing. Biasa rambut akan tersangkut dekat roller ni. Okay, and then kita nak pasang untuk mopping. Ni bahagian untuk mop dia. Kat sini dia ada sensor yang control dia punya air punya flow. Dalam ni untuk kita isi air. And then ni dia punya mop. So mop ni kita boleh buka. So untuk bersihkan kita boleh keluarkan sini. So ni kita boleh pergi basuh lah after kita dah pakai ni. Okay, dan kita pasang. Alright. So sekarang tengah tunggu dia connected dengan device. Just follow je arahan dia untuk connect device ni dengan apps dia. Ikut macam dalam manual book. Okay, ni salah satu contoh kita menggunakan Mi Home apps. So kelebihan dia, kita boleh control Mijia Wansi ni dari jauh. Contoh kita ada dekat office, and then kita tekan je button start untuk dia start bekerja membersihkan rumah kita. So selain tu kita boleh schedulekan juga. Contoh kita schedulekan untuk dia bekerja pada pukul 3 petang. So pukul 3 petang dia akan start bekerja. Macam-macam kita boleh tengok daripada apps ni. Dia punya bateri, status, ada berapa persen, and then dah berapa lama dia bekerja, cleaning time tu, and then berapa besar area yang dia dah bersihkan. And then dari apps ni juga kita boleh buat mapping. So kita just select je area mana yang perlu dibersihkan. So dia akan pergi dekat area tu saja untuk dibersihkan. And then ada macam-macam setting lagi dekat apps ni. Nanti kita boleh explore lagi. Okay, ramai orang dah review. Untuk Mijia Wansi ni antara gadget rumah yang sangat berguna, memang tak dinafikan. Sebab antara kebaikannya, kita tak perlu menggunakan penyapu lagi. Sebab Mijia Wansi ni memang boleh bersihkan. And then dia boleh bersihkan atas kapet juga. Dengan mudah dia boleh naik juga. Even kapet tu tinggi ke, tebal ke. Tapi antara kelemahan dia, contoh antara kapet dan sofa tu ada ruang tu dia tak dapat bersihkan sebab terlampau limited untuk dia punya penyapu tu sampai. Tapi kelebihan dia tetap akan pergi dekat area yang dia boleh cover. Contoh even bawah sofa, bawah meja yang dia masih boleh masuk, dia akan bersihkan. Dia tak akan termiss mana-mana area pun. Sebab dia memang robot yang bijak. Dan dari segi bunyi pula, rasa semua boleh dengar. Dia punya bunyi tak adalah terlalu kuat hingga menyakitkan telinga. Tapi kita masih boleh dengar ada benda yang sedang bervacuum. Okay, sekarang kita test dia dekat dalam bilik yang banyak barang. And then ada kapet, ada alas kaki. So kita tengok macam mana dia tersangkut. So vacuum robot ni dia tak sesuai untuk rumah yang pakai kapet yang mudah bergerak. Maksud saya macam alas meja yang alas kaki yang mudah bergerak tu. Sebab nanti dia confuse, dia akan tersangkut. Okey, contoh penyangkut baju ni kaki dia rendah. Jadi Mijia robot vacuum ni tak boleh masuk bawah tu. So antara kelemahan space-space yang rendah ni kita kena bersihkan sendirilah.
Dia bekerja dalam bentuk S. So bila dia macam detect ada benda, dia akan pusing balik, akan lalu ke area tempat sama. So macam ni dia melintang sebab kita tadi letak dia melintang. Jadi dia bukan bekerja menegak. Dia akan buat S lah. So kalau menegak nanti dia akan pergi ke menegak. So kalau nak pakai vacuum robot ni, pastikan rumah kita sesuai dengan karpet kita, perabot kita. Kalau tak, dia tak berapa nak bersih lah, sebab dia akan tersangkut, and then dia tak akan cover. Bila dia tersangkut tu, tak akan cover area yang patut dia cover. Sebab kalau tengok kat situ ada area ada macam rambut. Dia cakap tadi dia tersangkut. And then remove my side brush. So dia akan ada keluar indikator tu. Okay, sekarang kita nak try function mopping dia dekat kawasan yang sangat berhabuk dan kawasan luar rumah. Lantai ni dah lama sangat tak mop ataupun sapu. So kita tengok keberkesanan mopping dan vacuum dia. So kalau kita tengok dekat atas lantai ni, kotoran-kotoran yang legil dia tak dapat nak bersihkan. Dia boleh bersihkan habuk-habuk yang ada dekat atas lantai tu. Okey, kita nak tengok hasil daripada mopping tadi. Kalau kita tengok side brush ni pun dah hitam-hitam, and then kain ni pun sangat hitam. Kita tengok apa pula yang ada dalam dustbin. Okay, dalam dustbin tak terlampau banyak partikel, tapi ada habuk-habuk yang halus tu. Okay, kita nak cuba try dekat kawasan yang sempit dan habuk yang tebal. Okay, kalau kita tengok dia tak dapat nak bersihkan sepenuhnya. Masih ada sisa-sisa habuk lagi. Okay, kita cuba untuk kali kedua. Bersihkan tempat yang sama. Nampak tak boleh bersihkan sepenuhnya atau tidak. So nampak untuk kali kedua ni dia dapat bersihkan habuk-habuk tadi. Okey, itu sahaja review dan unboxing daripada saya. Semoga memberi input dan manfaat kepada yang memerlukan. Jangan lupa subscribe. Jumpa next video. Assalamualaikum.